Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Asa kalau mana segera suruh mencari dulu. Di ni video apa dah ada terus sedang kan? Mana juga YouTube apa yang ni subscribe orang kau bung hormat ada dengan mana misi passion challenge video laban dan ni apa yang di ni laban nak jadeng misi passion challenge video kau hai. Ambai ane tak ada berat garis tak kena rena. Ambai nasin tak kai mudah tak kena. Angin video kau naik yang macam mana? Panai lambat aja. Jadi video plus tak kalam se. Ambrahay angko help kalam gan. Angin ni lagi Rajasri. Nasun, baik tak kaya angin video hai. Hai ini. Nai. Start kalam se, mbak. Nak cari tenche dari kita. Okey, nak apa tu? Nai nai deh. Sini kalam ban aku juga kan tengok. Ôi, mama mới xin lãn này đó. Vì bên chá dừng mama là gần. Chá dừng. Mẹ về à cái phản liêu bức chú lãn anh bình chú bảo sẵn gần à đợt á. Vì bộ bình chú khô chú ích cả là bây giờ mẹ con đang nhìn như khô lộ. Đã lãn hết gần. Ôi, cái này thế đó. First time deh di ni saya. Tada, ini dia obi cikgu nama. Aikah nak? Tang tang dong dah. Tang mana? Tang mana? Aki dia. Aki. Mau naik ke bayi mohon. Nenek kami pun sudah dah. Chocolate dan krim, mana halu dan dai. Cekan cekan, kau lihat mana? Dai, halu dan dai. Biar dia bye. Oh my god, yang chocolate dan dai yang mana? Biri biri biri. Kaya kiara sih, jadi kiara. Ini, yes. Dapat ini next ya. Kau nang dah nama? Saya baru betul. Ada na aki. Lebarnya. ไหนเชียงโอ้ยไปบุญยามันบุญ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 
Dia mesti balik. Ni pulang lah. Ibu saya, oh, bila nak bawa onde? Mantul, ibu pasti tenet. Right. Kau nak sunang atau? Jadi review. Yellow color ni chocolate, manja macam mana? Yes. Mana mana ini challenge kalau kita. Macam tu tak? Apa ni sih? Mudah bej, nubai. Kita mana ada yang nak tahu jadi kita nak tahu mana. Siapa nak? Kau nak buat apa?
ang misla. Nago. Iya, bisa nih aku nago untuk akan bakar sesuai senam. Hampar hendu. Lep. Sen. Lep dah lep. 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 Iku ang panis nama. Nah, nah. Kita try naik dek bisa tak? Kira kalam dek kapal kau. Anda kapal dek. Oh my! Ibar last kencing. Aku band keru tum. Siang sah nuteng nuteng mana? Makin bagus. Makin bagus. Yari kau masih sah nuteng nuka benda. Aku loh kau baik sih nuka. Mana aku di bandu pernah bagi zakar kena sah je. Oh ini. Ibar saya ada. Semua sih bicara nama ikut aku pilih mana bar. Kena nanti mini sebelum macam ni. Oh ikut aku ibar bicara. Lihat na right. Right thing. Right. Wow. Eh, balik sama dong mimi cuna. Masa tau tau. Singkun tada. Biar hai si dek-dek gelet trajis kunda sab dong men. Mimi pasi sabnan dong kunda serap. Bikau nasi nge, bik miao. Kena jadu bikau. Jadi gupur nubai nih. Wah. Kau tak cina? Ada gupur. Di sana ada ni pun kau tu saya last sas kemana? Yeah. Kau right now, left. Right. Left. Pastor, right. Pastor, right. Pastor, right. Pastor, right. Pastor, right. Holy, by holy. Haldi, hey, to. Samakri, eh. Oh, Haldi, kisah, si, so, so, wow, with omelette. Okay, omelette just had to name it. Wow. Wow, cute, cute. Wow. Hey, omelette is a good actually. Asto, Sayed Pura. Gupur hone wala hai ye. Gupur. Wow, Gupur. Gupur Pratima Goyari. Anda ke saath ye so chora acha lagta hai. Yeah. Pani lau na pani. Nih pani nih milik abi. Aro bagi puna. Kau ibat nih thora deh deh tau. Kau naha hilo. Jono ada pandu ni rose lah bawa nak buat bau salam. Kan ya, kan lara nevez nih dengan nene nene. Kan lara nevez nene. Goyari. Isi na hulir zai, ba, lele lele. Macam saya snook le, anta kacau tan lah je lah macam ni. Si saya snook dengan lagi si kau kuna. Isi na hulir zai. Cute, cute pretty ma goyari zai dengan. Eh, mana kulai mana? Eh, aku tu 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 zai mana tu. Cute, cute goyari. Orang pergi lihat tak kan ni. Biar lihat sama nama kita ibu di pakar si nek kebare. Terus tu biar muzang pun macam aku biar kasi. Muzang pun kan bye. Ang ni video aku muzang mending buat like ada share kalau nak ada like apa. Ada like ada subscribe. Kalau nak benda bye. Like aku baca hodé. Kebare baca. Hortarin sih bye. Kalau dah bawa kentut, kita kayak nggak miss patient video aku lah bye.
Bye bye.